Bueno, reload. Oh, KL. Oh, dia belum bagi buff attack lagi, lagi mantap lah. Saya tanduk. Kau sampai habis. Sebab kaki kanan dia, pakai kaki kiri. Hidup lagi. Dino nyawa sikit. Ada seorang tukang luka, mantap lah. Uyo. Apa cepat tu? Bawa 5 minit doh.
I mean, a good job tenderizer. Dia tukang luka, mantap gila. Empat minit, kau-kau. Kau-kau dia. Lagi cepat tadi. Tak bangun dia. Cepat sempat dia lari sekejap. Oh, dapat tiga. Cantik lah.